1. E. Need. Beat. Team. 2. E. Thin. Sit. Rich. 3. E. Went. Bread. Friend. 4. A. Cat. Hand. Fan. 5. A. Alive. The. Today. Supply. 6. A. Third. Turn. Worse. 7. A. Fun. Love. Money. 8. A. Car. Glass. Half. 9. U. Few. Boot. Lose. 10. Put. Look. Should. 11. Or. Talk. Law. Port. 12. Oh. Rob. Top. Watch.